kita beralih ke lintas langsung dari Bumi Kenyalang antara tumpuan hari ini pengambilan tanah oleh kerajaan untuk tujuan pembangunan projek bukan dibuat secara percuma selain perkembangan insiden bot karam langsung bersama Buma teruskan Buma Ya terima kasih Tun Julia Pengambilan tanah oleh kerajaan untuk tujuan pembangunan projek bukan dibuat secara percuma namun ia diambil berdasarkan peruntukan sedia ada dalam Kanun Tanah Negeri dan perkara 13 Perlembagaan Persekutuan. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali berkata, semua pengambilan tanah akan dibayar pampasan berpandukan penilaian dari Jabatan Tanah dan Survei Sarawak. Jelasnya kerajaan negeri sentiasa berusaha untuk menyediakan pembangunan infrastruktur yang lebih baik dan dengan pengambilan tanah oleh kerajaan sama ada tanah mempunyai hak milik atau tanah hak adat bumi putera Sarawak, NCR ia pasti akan memberi nikmat dan faedah secara langsung kepada rakyat. Ujarnya lagi, kadar pampasan bagi pengambilan tanah lazimnya dinilai berdasarkan keluasan tanaman, struktur binaan dan saiz tanah mengikut nilai semasa. Beliau menyatakan demikian dalam teks ucapannya yang dibaca oleh Menteri Muda Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Terminal Perindustrian dan Pembangunan Usahawan, Datuk Muhammad Narudin Majais, yang mewakili pada Majlis Penyerahan Cek Pampasan bagi Projek Matang High Level Reservoir and Associate Pipelines di Kuching hari ini. Pada majlis itu, Datuk Narudin turut menyampaikan 32 cek pampasan tanah berjumlah 24.6 juta ringgit kepada 24 penerima. Sesi raptai bagi majlis istiadat rasmi bersempena sambutan perayaan hari lahir ke-85 tahun Yang di-Pertuan Negeri Tun Pengiran Sri Abdul Taib Mahmud berjalan lancar di dataran bangunan Dewan Undangan Negeri di Petrajaya Kuching pagi tadi. Menurut kenyataan media Unit Komunikasi Awam Sarawak, antara tarikan utama pada majlis tersebut yang akan berlangsung pada Sabtu ini ialah perbarisan kawalan kehormat utama oleh pasukan Angkatan Tentera Malaysia serta Pancaragam Polis Diraja Malaysia, tembakan meriam istiadat di kawasan tebingan Sungai Sarawak dan juga petunjukkan terbang lalu oleh Tentera Udara Diraja Malaysia. Pada majlis berkenaan nanti, ia turut dimeriahkan dengan persembahan khas nada persona Sarawak yang melambangkan budaya pelbagai kaum di negeri ini. Menurut kenyataan tersebut, sambutan pada tahun ini akan diadakan pada skala kecil serta pematuhan penuh kepada prosedur operasi standar yang sedia ada. Ekoran Sarawak berada dalam fasa 3, Pelan Pemulihan Negara. Baik, Saudara, operasi mencari dan menyelamat cari-lamat sebuah bot bersama lima pemancing yang hilang sejak 3 Oktober lepas di antara Paeran, Pulau Satang dan Santubong, diteruskan hari ini dengan keadaan pencarian semasa pusat operasi akan berpindah ke Jeti Jabatan Perikanan di Santubong mulai esok. Baik untuk perkembangan semasa kita terus bersama wartawan Fridaus Arasi Idris. Silakan. Terima kasih, Buma di Studio Kuching. Operasi mencari dan menyelamat kini memasuki hari kelima untuk lima pemancing yang masih hilang. Dan uh, untuk makluman semasa, sehingga pukul 4 petang tadi, uh, para, para uh, SCR masih belum menemui sebarang petunjuk baru. Uh, dan uh, dengan itu, uh, pangkalan harapan SCR akan dipindahkan ke Jabatan Perikanan Laut di, di Sarawak esok. Dan uh, untuk maklumat semasa, apakah harapan akan dipindah ke JT Perikanan Laut esok dan uh... Untuk pencarian hari ini, kapal maritim Sri Aman masih lagi berada di kawasan pencarian iaitu 30 batu nautika di barat laut Tanjung Sipang iaitu lokasi pelampung ataupun buoy yang ditemui pada hari pertama operasi SA. Dan tinjauan udara hari ini merupakan fokus utama untuk pencarian yang melibatkan unit udara dari PDRM dan juga Jabatan Bomba yang penyelamat yang merangkui kawasan besi buruk, karang berumput dan tukun bas yang mengambil masa sehingga 2 jam penerbangan dan telah diselesaikan namun tidak juga menemui sebarang petunjuk baru. Dan yang terduduk berada di kawasan carian adalah kapal PA-1 PDAM bagi tinjauan dan SAA di kawasan perairan. Manakala empat buah bot bomba juga telah dilaporkan selesai membuat pencarian dari Tanjung Sipang, Perairan Santubong dan Telaga Air bagi lokasi Sungai Trombol telah dibuat rondaan oleh Pasukan Jabatan Perairan Laut Sarawak JPLS dan uh, bot tengiri milik uh, Sarawak Coast Guard juga dilaporkan telah melakukan perjalanan ke Karang Berumput manakala bot pemancing awam turut membuat uh, SAR bersama iaitu di kawasan Tukun Bas di mana lokasi kapal pemancing tersebut sepatutnya berada dan akan turun ke bawah menuju ke Tanjung Sipang. Dan uh, keluasan carian hari ini dalam menyangkui uh, merangkumi 526 batu nautika melibatkan sektor kedua. Meskipun uh, semalam uh, dua sektor dicari melibatkan dua insiden namun uh, kini melibatkan hanya sebuah bot namun kekuatan anggota masih tinggi seperti dua operasi sebelum ini iaitu melibatkan 110 anggota, 11 buah bot dan dua unit udara dari PBM dan juga Jabatan Bomba dan Penyelamat. Manakala angin semasa di tempat kejadian uh, kurang baik iaitu uh, dengan kelajuan angin sehingga 30 km sejam dan ombak setinggi 3.1 5 km sejam. Dan sebentar tadi sebelum pukul 5 kita sempat melakukan rondaan terakhir aa, daripada P, pasukan udara aa, PDRM untuk membuat tinjauan terakhir di kawasan di aa, perairan Pejalan. Dan kebanyakan daripada bot penyelamat juga telah pun berpindah dan aa, berpindah ke telaga air di mana pusat operasi baru yang akan beroperasi esok. Dan itu saja yang boleh saya kongsikan dari telaga air untuk SAR yang masuk ke hari kelima ini. Kembali ke Sama Buma di Kuching. Terima kasih Firdaus atas laporan anda. Baik saudara kita ke berita seterusnya. Seramai 15 orang pemuda tempatan di Belaga ditauliahkan sebagai pegawai bomba dan bantuan oleh Belai Bomba dan Penyelamat BBP Belaga semalam selepas mereka berjaya menamatkan 100 jam latihan asas kebombaan yang bermula pada 26 September lepas di Balai Berkenaan. Bercakap kepada media selepas Majlis Pentauliahan Pegawai Bomba Bantuan Siri 2 2021, penolong pengarah bahagian operasi kebombaan dan penyelamat Sarawak, penguasa kanan Bomba 1 Henry Ardi Mansyah menjelaskan, pemilihan anak tempatan bagi jawatan itu adalah bagi memudahkan sebarang urusan jabatan di daerah tersebut. Kita melihat apabila kita lantik pemuda-pemuda tempatan ini, Selama 15 orang ini, kita juga mengharapkan mereka juga merupakan ejen kepada jabatan dalam memberi kesedaran di kalangan orang kampung, di kalangan ahli keluarga dia, bagaimana mencegah kebakaran itu sendiri. Jadi dengan harapan apabila mereka juga mendapat ilmu ini disampaikan kepada ahli-ahli keluarga berdekatan, jiran-jiran terdekat, maka masyarakat sekitar kampung juga mendapat manfaat daripada uh, latihan yang ada kita adakan ini. Dalam teks ucapan pengarah Jabatan Bomba Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak, Kirudin Rahman yang dibacakan oleh penolong pengarah bahagian operasi JBPM, Henry menjelaskan, walaupun bukan berjawatan tetap namun mereka dipilih melalui proses temuduga serta melepasi syarat-syarat yang ditetapkan. Justru beliau mengingatkan supaya mereka dapat mengalas tanggungjawab dengan beramanah dan berdisiplin semasa bertugas. BBP Belaga kini mempunyai seorang ketua balai dan sembilan anggota bomba tetap serta 15 orang lagi pegawai bomba bantuan. Ia sekaligus menamatkan penantian penduduk yang menanti selama 30 tahun bagi pembinaan sebuah balai di daerah itu. Baik, dalam perkembangan sama, 15 anak tempatan Belaga yang ditauliahkan sebagai pegawai bomba bantuan di BBP Belaga semalam rata-rata menyatakan rasa syukur dan gembira kerana ditawarkan untuk berkhidmat di jabatan tersebut apatah lagi dapat menyumbang bakti di daerah mereka sendiri. Ditemui selepas majlis pentauliahan mereka, Anderson Aging, seorang pemuda berbangsa Kayan dari Long Kebuho Naha Jale, mendapatkan ilmu asas kebombaan melalui siri latihan selama 10 hari yang dianjurkan oleh JBPM di BBP Belaga. Aktiviti eh, tentang kebombaan, cara-cara pemadaman, kebakaran dan juga mencari dan menyelamat mangsa. Banyak belajar tentang eh, kesabaran dan... Dari segi fizikal dengan mental lah. Anderson turut dianugerahkan pelatih praktikal terbaik dalam sesi latihan asas kebombaan tersebut. Manakala bagi pemuda lahanan dari Long Semuang iaitu Lawrence Lawai dianugerahkan sebagai pelatih teori terbaik. Happy juga lah, ada rasa gembira, syukur sebab di tempatkan di sini lah, sendiri. Sementara itu, seorang lagi pemuda kacukan Iban Kayan berasal dari Uma Bawang Sungai Asap dianugerahkan pelatih terbaik keseluruhan. Saya rasa macam terkejutlah dapat anugerah tu dan sangat banggalah dengan diri dapat capai benda yang sangat baik sebagai sebuah daerah yang jauh dari kemudahan kebombaan pemilihan pegawai bomba bantuan daripada kalangan anak tempatan dilihat memenuhi aspirasi masyarakat setempat sekaligus mengiktiraf keupayaan anak-anak tempatan. Bersudara sekian perkembangan berita dari Sarawak kita kembali bersama Tun Julia di Angkasa Puri silakan. Baik terima kasih Buma untuk perkembangan dari Sarawak. Kita ber...